Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini daripada Malaysia kini bertajuk PAS paling banyak buat fitnah, kata Agus, 1 Julai 2023. Berita penuh. PAS merupakan parti politik paling banyak telah membuat fitnah dan terkait dengan saman di mahkamah. Demikian kata Ketua Pengarah Jabatan Komunikasi Community JKOM, Muhammad Agus Yusuf. Menulis di Facebook, Muhammad Agus menyenaraikan permohonan maaf dibuat oleh pemimpin PAS selepas melakukan sesuatu dakwaan kepada musuh politik mereka. Di antaranya permohonan maaf oleh Pesuruhjaya PAS Negeri Perak Razman Zakaria kepada Anwar Ibrahim kerana mendakwa Perdana Menteri itu membawa agenda songsang LGBT dan menyokong agenda komunis. Menurutnya pada 22 Jun yang lalu, Adun Kubu Gajah Khalil Yahya memohon maaf kerana mendakwa Perdana Menteri melantik Ahli Parlimen Seputi Teresa Kok sebagai pengerusi Felda. Terbaru pula, pada 25 Jun yang lalu, katanya Akbar Haraka Deli pula memohon maaf kerana mendakwa bekas Ahli DAP Mohamed Razali Abdul Rahman pernah menjadi penasihat khas Lim Guan Eng. Katanya dalam kenyataan tersebut, jika hendak disebutkan, senarai fitnah PAS paling banyak, kata Muhammad Agus yang turut menyenaraikan kes saman fitnah terhadap pemimpin PAS sejak tahun 2017. Agus berkata, sebagai sebuah parti Islam, PAS sepatutnya membawa akhlak yang baik dan bukannya membuat persepsi serta tanggapan tanpa bukti. Katanya, tidak setuju, kritiklah. Jangan berkempen berunsur fitnah, perkauman, penghinaan dan unsur-unsur yang bercanggah dengan nilai Islam, katanya. Menurutnya, perbuatan itu menjadi semakin berleluasa setiap kali menjelang pilihan raya. Tambahnya, PH dan BN merupakan parti paling kerap difitnah dengan tujuan menakutkan rakyat supaya tidak menyokong kerajaan perpaduan sekarang. Misalnya, katanya, DAP didakwa mengancam kedudukan Melayu Islam, dituduh mahu menukar Malaysia menjadi republik serta menghapuskan raja berperlembagaan dan Islam sebagai agama rasmi. Tanpa merujuk kepada mana-mana pemimpin PAS, Muhammad Agus berkata, tugas utama ulama sepatutnya menjadi contoh dan teladan kepada bukan Islam. Katanya, kerja ulama menyeru orang supaya beriman, jauh dari mungkar, buat kebaikan, tunjukkan contoh kepada bangsa lain dengan akhlak yang baik supaya Islam dipuji dan dihormati. Katanya lagi, demi generasi masa depan, hentikan politik fitnah, ia budaya politik kotor dan keji. Katanya, fokus kepada usaha membina Malaysia yang lebih baik. Katanya, yang menyeru golongan muda untuk menolak politik fitnah. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. PDRM membuat keputusan dan mengumumkan satu perkara yang amat mengejutkan PAS dikala persiapan akhir untuk pilihan raya negeri. Polis Diraja Malaysia mengesahkan akan merakam keterangan daripada Adun Kubu Gajah. Polis akan merakam keterangan Khalil Yahya berhubung poster palsu yang telah dikongsikan beliau di dalam Facebook miliknya.
Polis akan merakam keterangan Khalil Yahya berhubung poster palsu mengenai pelantikan ahli Parlimen Seputi iaitu Teresa Fox sebagai pengurusi Felda. Ketua Polis Daerah Brickfields iaitu Assistant Commissioner Ami Hizam Abdul Syukur berkata, ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Kubu Gajah itu dipanggil hadir ke ibu pejabat daerah IP di Taiping Selasa ini. Katanya dalam kenyataan itu, janji temu sudah dibuat untuk rakaman percakapan Khalil pada jam 10 pagi di IPD Taiping, katanya kepada Harian Metro. Harian Metro semalam melaporkan polis telah pun menerima laporan dibuat oleh Teresa Kok berhubung poster pelantikannya sebagai pengerusi Felda. Siasatan polis mendapati berita palsu itu berasal daripada laman sosial Facebook Khalil. Kes itu disiasat mengikut Seksyen 504 Kanun Keseksaan serta Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1988. Okey, so di sini kita akan nampak nanti, kita akan tahu nanti di mana asal sebenarnya poster itu. Adakah poster itu hanya akan di hanya di repost, hanya diulang ulang siar semula oleh ADUN daripada PAS ini, ataupun poster itu dicipta sendiri oleh beliau, ataupun ada orang admin atau sebagainya yang mencipta poster itu kemudian dipost oleh beliau. Dan nanti kita akan lihat, akhirnya nanti polis akan siasat juga siapakah yang pertama post poster palsu ini. Dan di sana nanti kita akan tahu kebenarannya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, adakah ini adalah satu permulaan yang kurang baik di dalam kempen PRN daripada PAS? Dan adakah ini satu cabaran yang bakal akan dilalui oleh Pakatan Harapan, iaitu akan ada berita-berita yang dipost yang tak sahih, yang palsu? Dengan kata lain, mungkinkah ada fitnah lagi? Mungkin ada fitnah lagi kah selepas ini? Harap-harap tak ada. Dan kita ingin melihat kempen yang bersih tanpa politik terlebih-lebih sehingga adanya timbul yang disebut sebagai fitnah. Harap-harap tidak ada fitnah memfitnah, dan harap-harap semua yang dikeluarkan itu adalah fakta. Kerana rakyat ini, terutamanya orang daripada golongan sederhana yang berpendidikan sederhana, selalunya akan cepat untuk menerima semua. Dan kadang-kadang berita sebenar itu tidak dapat diterima semula. Jadi yang melekat di kepala adalah berita palsu, kerana mungkin tak sempat nak dapat berita sahih. Okay, so kita harap Polis Diraja Malaysia dapat melaksanakan tugas dengan baik, dan kita doakanlah semoga semuanya dapat diselesaikan dengan baik tanpa ada sebarang yang tidak baik. Denyut Nadi, Suara Rakyat, bertemu di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi, Suara Rakyat, bergema di channel ini. Perkara yang paling dahsyat pernah saya baca adalah perkara ini, saya fikir. Bayangkan 44 juta ringgit tunai. Berapa banyak tu? Cuba kamu komen, mana tahu ada yang kerja bank kah, kerja memang accountant kah, kerja memang dealing with money, cash money. 44 juta cash ni berapa banyak? Mana tahu kamu ada pengalaman, cuba komen. Berapa banyak 44 juta ini? Berapa bag? Cukupkah satu kereta? Tapi memang betul, pelik tapi benar, tapi ini sudah terjadi. 44 juta ringgit Malaysia cash ditemui di pejabat, di rumah bekas orang pengarah Jabatan Air Negeri Sabah. Aduh, patutlah di kampung kami tiada air. Patutlah banyak kampung tidak ada air. Rupanya ramai orang pencuri. Aduh, pencuri. Tapi kita tak tahulah, kita belum tahu lagi dia ni pencuri ke tidak. Tapi yang jumpa ni 44 juta ringgit ditemui di pejabat dan rumah.
Kenapa ada 44 juta ringgit di pejabat dan di rumah? Kenapa yang tidak kasih masuk dalam bank? Apa yang takut? Nah, Mahkamah Seksyen. Mahkamah Seksyen di Kota Kinabalu diberitahu bahwa wang tunai melebihi 44 juta ringgit. Punya banyak. Gila, nak buat apa dengan 44 juta ringgit tunai ini? Ditemui di pejabat dan di rumah. Di pejabat pun ada, di rumah pun ada bekas pengarah Jabatan Air Sabah JANS, iaitu Awang Muhammad Tahir Muhammad Talib. Perkara itu dimaklumkan oleh Ketua Pasukan Serbuan Nombor 8 Hishamuddin Muhammad Esa, 49 tahun, semasa pemeriksaan oleh Timbalan Pendakwa Raya DPP Mahdi Abdul Jumaat. Hishamuddin memberikan keterangan itu sebagai saksi pendakwaan ke-40 di hadapan Hakim Abu Bakar Manat dalam perbicaraan untuk skandal rasuah terbesar di Sabah itu. Beliau berkata lebih 23 juta tunai ditemui semasa di serbuan di pejabat Awang Tahir, AG Tahir, pada 4 Oktober 2016 di Wisma Muiz. Bayangkan di pejabat ada 23 juta ringgit. Haduh, banyaknya. Yang hairan di pejabat tu, staff dia tidak tahu kah? Macam mana duit 23 juta itu ada di pejabat? Waktu orang bagi duit itu orang tidak nampak kah? Ha, ini lagi syok. RM62,500 ditemui dalam beg bertanda Tahir di meja Awang Tahir. RM62,000 di meja. Wang tunai selebihnya ditemui di 3 lokasi lain di dalam bilik pantry. Di pantry. Di sofa dengan 3 tempat duduk. Kabinet TV serta kabinet kayu. Katanya sambil menambah bilik pantry itu di belakang. Berada di belakang meja Awang Tahir. Beliau turut memberi keterangan bahawa setiap bungkusan wang di antara RM50,000 dan RM100,000 dan hanya Awang Tahir yang mempunyai akses ke bilik pantry di pejabatnya. Bilik pantry itu adalah bilik dengan papan tanda go away di pintunya, di mana timbunan wang tunai dipercayai ditemui dan dirampas oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Hishamuddin turut memberitahu pada hari yang sama, lebih kurang ataupun lebih daripada 21 juta ringgit ditemui ketika pasukannya menyerbu rumah Awang Tahir di Sembulan. Menjawab satu soalan lain, beliau berkata lebih 8 juta ringgit ditemui dalam sebuah bilik di tingkat 3 rumah itu. Beliau turut berkata 86 jam tangan berjenama dan mewah serta 921 barang kemas turut ditemui di rumah berkenaan. Saksi itu selanjutnya memberi keterangan bahawa pasukannya kemudian menemui wang tunai 9 juta ringgit dan 4 juta ringgit Malaysia masing-masing di dalam kereta Mazda dan Mercedes-Benz. Kira-kira 9 juta ringgit ditemui dalam sebuah kereta Mazda. Wang itu dimasukkan ke dalam beberapa beg yang disimpan di dalam bonet kereta. Ketika itu kereta diparkir tidak jauh dari pagar rumah yang diletakkan di luar pagar rumah. Sebanyak 4 juta ringgit lagi ditemui di dalam sebuah Mercedes-Benz. Wang itu dimasukkan ke dalam beg dan dimasukkan ke dalam bonet kereta, katanya. Dahsyat tak dahsyat? Sila komen. Denyut Nadi, Suara Rakyat, bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi, Suara Rakyat, bergema di channel ini. Nampaknya Wan Saiful Wan Jan, bekas bos, bekas setiausaha agung, untuk bersatu dalam keadaan yang bahaya sekarang ini. Ini telah pun dikemukakan atau diberikan keputusan di mahkamah, iaitu pertuduhan rasuah Wan Saiful adalah teratur dan lengkap, kata pendakwaan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Mahkamah Session di sini pada Selasa diberitahu bahawa dua pertuduhan berkaitan dengan rasuah berjumlah 6.9 juta ringgit Malaysia yang membabitkan projek Jana Wibawa yang telah
dikemukakan terhadap bekas ketua penerangan parti Pribumi Bersatu Malaysia. Maafkan saya, bukan Setiausaha Agung. Salah ni, Setiausaha Agung Hamzah Zainuddin. Adalah aku makin tua lah, bukan. Tetapi bekas ketua penerangan PPBM Bersatu, iaitu Wan Saiful Wan Jan, yang telah pun meletak jawatan setelah beliau diheret ke mahkamah, dia terus letak jawatan. Dan sekarang ini memang sah dia ada dalam keadaan yang amat sukar, kerana di mahkamah dinyatakan oleh pihak pendakwaan bahawa semua proses dalam pendakwaannya adalah lengkap dan teratur. Teratur dan lengkap. Timbalan pendakwa raya iaitu Rashida Murni Azmi berhujah bahawa kedua-dua pertuduhan berkenaan itu tidak cacat, sebaliknya jelas dan boleh difahami. Kata beliau, Seksyen 153 Kanun Tata Cara Jenayah atau KTJ menyatakan tarikh dan masa hendaklah dinyatakan dalam pertuduhan. Dalam pertuduhan pertama, masa telah dinyatakan iaitu sekitar April 2022, manakala pertuduhan kedua, masa yang dinyatakan adalah pada bulan Julai hingga September. Pihak pembelaan juga telah dibekalkan dengan dokumen serta notis yang mencukupi bagi membolehkan mereka menyediakan pembelaan, katanya. Beliau berkata demikian pada prosiding pendengaran permohonan Wan Saiful untuk mengenepikan dua pertuduhan meminta dan menerima rasuah berjumlah 6.9 juta ringgit Malaysia membabitkan projek Jana Wibawa yang dihadapinya di hadapan Hakim Rozina Ayub. Selain itu, Rashida Murni berkata permohonan Wan Saiful adalah tidak berasas dan pramatang kerana saksi-saksi pendakwaan masih belum lagi pun memberi keterangan. Sehubungan itu, pihak kami, katanya, memohon untuk mahkamah menolak permohonan ini memandangkan ia tidak mempunyai alasan yang kukuh dan merupakan penyalahgunaan proses mahkamah, katanya. Peguam Amir Hamzah Arshad mewakili Wan Saiful Wan Jan pula berkata kedua-dua pertuduhan terhadap anak guamnya adalah cacat kerana tidak menyatakan secara khusus tarikh kesalahan dilakukan. Dalam pertuduhan itu hanya menyebut sekitar bulan tertentu tanpa mengemukakan butiran yang lengkap bagi kesalahan yang dipertuduhkan terhadap anak guam saya, katanya. Dalam pada itu, Amir Hamzah berkata pertuduhan itu juga tidak berasas berdasarkan Seksyen 173G / G KTJ yang menyebabkan pihak pembelaan dinafikan untuk mengemukakan pembelaan dan alibi. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, anda boleh mendapatkan berita lengkap ini di sinarharian.com.my. Kita jumpa lagi, bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. SPRM semakin tegas, semakin hebat, semakin padu, semakin mantap, semakin ditakuti. Inilah yang kita mau. Supaya semua orang tak lagi suka hatinya aja, macam duit keluarga dia saja duit negara kita, macam duit dia sendiri saja duit rakyat. Suka-sukanya mau pakai bila, suka-sukanya mau minta rasuah, ambil rasuah, macam-macam. Okey, tapi kali ini SPRM mengumumkan satu perkara yang amat penting untuk seluruh rakyat Malaysia, terutama bagi mereka yang selalu ada kuasa, yang selalu berisiko untuk terlibat dengan pelbagai jenis kesalahan rasuah, salah guna kuasa dan macam-macam lagi yang tidak sepatutnya dilakukan. Dan saya percaya SPRM semakin ke hadapan sekarang ini, ditambah pula untuk menjunjung titah Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, Baginda bertitah supaya rasuah dihapuskan di Malaysia, dan juga menyokong kepimpinan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim yang sungguh-sungguh mahu hapuskan
mau menghentikan, mau menghapuskan, mau memupuskan rasuah di Malaysia ini. SPRM mengumumkan sahkan menyiasat penjualan tanah. Ini diterbitkan di utusan.com.my. SPRM telah pun mengesahkan isu penjualan tanah kepada Persatuan Isteri Menteri Besar dengan harga murah sedang disiasat. Ini kalau saya tak silap berlaku di negeri yang ditakbir oleh PAS di Terengganu rasanya. Tapi mari kita lihat bersama-sama di mana kejadian ini berlaku. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia mengesahkan sedang giat menjalankan siasatan berhubung dakwaan penjualan tanah bernilai 29.3 juta ringgit Malaysia kepada sebuah persatuan yang dimiliki isteri kepada seorang menteri besar dengan harga yang murah. Satu sumber mendedahkan kepada utusan Malaysia, beberapa saksi telah pun dipanggil sejak beberapa minggu lalu bagi membantu siasatan itu. Kata sumber, mereka yang dipanggil membabitkan pegawai-pegawai kerajaan di negeri berkenaan. Okey, tidak dinyatakan di sini di negeri mana sebenarnya berlaku ini. Okey, kita boleh cari siasat dulu di Google. Jual tanah kepada Persatuan Isteri Menteri Besar. Cuba kita type begitu, apa yang keluar? Ada di Harapan Daily, di mana diterbitkan di Harapan Daily, di Malaysia Kini pun ada. Okey, kita baca dulu di harapandaily.com. Harapandaily.com, dia kata begini. Tanah 29.3 juta. Okey. Jadi kita kembali kepada berita dari utusan tadi itu. Adakah dia sama 29.3 juta juga? Okey, jadi saya fikir ini berkaitlah. Tanah saya baca semula, berhubung dakwaan penjualan tanah bernilai 29.3 juta kepada sebuah persatuan dimiliki isteri kepada seorang menteri besar dengan harga murah. Itu di utusan.com.my. Jadi kalau kita pergi balik di harapandaily.com itu bertarik 5 Jun, jumlahnya sama 29.3 juta. Tetapi ini lebih detail. 5 Jun 2023 diterbitkan. Tajuknya tanah 29.3 juta dijual hanya dengan RM500,000 sahaja kepada Persatuan Isteri yang berhormat PAS Terengganu. Seluas 11,299 meter persegi berdekatan bangunan badan perhubungan PAS Negeri Terengganu yang bernilai 29.3 juta dikatakan telah dijual kepada Persatuan Isteri Wakil Rakyat dan Bekas Wakil Rakyat Terengganu Khairun Nisa dengan hanya RM500,000. Lapor portal The Corporate Secret, keputusan membabitkan tanah strategik di Kuala Terengganu itu dibuat oleh Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar dan ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri. Walau bagaimanapun, pihak pendaftar tanah Kuala Terengganu dan Majlis Bandaraya Kuala Terengganu MBKT tidak bersetuju tanah itu diserahkan kepada Khairun Nisa. Kata laporan ini, konflik kepentingan dalam perkara ini ialah Menteri Besar dan Ahli Exco selaku pembuat keputusan telah meluluskan permohonan isteri Menteri Besar dan isteri Ahli Exco untuk memiliki tanah negeri, kerajaan negeri yang bernilai tinggi. Atas konflik kepentingan Kerajaan Negeri Pimpinan Menteri Besar dan Persatuan Pimpinan Isteri Menteri Besar
Bayaran premium yang sepatutnya dikenakan ialah sebanyak 5.87 juta dikurangkan kepada RM500,000 sahaja dipertik oleh portal itu. Kemudian ada juga diselitkan satu borang di sini. Borang PTK.TR 7315-2018-0046-17, Kanun Tanah Negara, Borang 5A, Seksyen 81 dan 82. Notis bahawa hasil tanah harus dibayar. Nombor permohonan tanah 2/19 kepada Persatuan Isteri Wakil Rakyat dan Isteri Bekas Wakil Rakyat Negeri Terengganu, Khairul Nisa. Kemudian ada jumlah dia RM503,855 saja. Jadi itulah yang menjadi menjadi satu perkara yang peliklah. Okey, jadi ada dua surat yang telah diberikan di sini. Jadi saya fikir tadi yang sedang disiasat oleh SPRM itu berkaitan dengan perkara ini. Okey, jadi sumber yang saya dapat ini daripada harapandaily.com, 5 Jun 2023, tajuknya tanah RM 29.3 juta dijual hanya RM500,000 kepada Persatuan Isteri YB PAS Terengganu. Okey. Dan tadi sebelum itu saya bacakan itu adalah daripada utusan.com.my 24 Jun 2023 tariknya dengan tajuk SPRM sahkan siasat penjualan tanah. Kita jumpa lagi. Bye-bye.